Pasukan penyelamat terpaksa memotong kaki seorang lelaki selepas tersepit di celah batu ketika sedang berkayak di kawasan berbahaya di Sungai Australia. Pelancong asing berusia lingkungan 60-an itu mengharungi jeram di Sungai Franklin, Tasmania bersama rakannya pada Jumaat apabila kakinya tersepit di antara batu. Misi menyelamat yang rumit dan lama gagal meluluskan kakinya selepas 20 jam. Semua usaha telah dilakukan untuk mengeluarkan lelaki itu sebelum keputusan sukar untuk memotong kakinya diambil. Lelaki tersebut kemudian diterbangkan ke Hospital Royal Hobart dan polis melaporkan keadaannya masih kritikal.